pelatihan kepada cikgu-cikgu, warga sekolah, SMK Bukit Jalur. Agak maaf jika ada silap kata. Selamat tinggal kepada Cikgu Chan, Taiwan, dan Cikgu Lima, Amrian, Cikgu Omar, saya tak jelas. Terima kasih, terima kasih kepada semua cikgu-cikgu yang telah membimbing kita semua sampai ke SPM. Jaya, berjaya. Lepas ni kami boleh berjanggut panjang, bishan panjang. Yeah.